Syarikat pemula teknologi perlu mengambil peluang daripada National Technology and Innovation Sandbox NTIS berjumlah RM100 juta untuk mengembangkan produk inovasi masing-masing. NTIS adalah sebahagian daripada Pelan Jana Semula Ekonomi Negara Penjana dan dilihat bakal memacu Malaysia ke arah negara berteknologi tinggi dan berpendapatan tinggi melalui penyelesaian yang didorong oleh inovasi. Penerusi One Dragon Group, Datuk Sri Cheng Suchai berkata langkah kerajaan memperkenalkan pelbagai bentuk bantuan dan program memberi kelegaan kepada penggiat industri untuk bangkit semula. Jelasnya, pandemik COVID-19 telah memberi kesan yang cukup besar terhadap pelbagai pihak termasuk pihak industri serta ekonomi. Rencana ini memang bagus. So dia boleh bantukan barunya COVID sekarang baru kira habis pun tak habis lagi lah. So boleh bagi ekonomi kita lagi cepat yang boleh naik lagi sesuai untuk rakyat-rakyat dengan kelang-kelang. Pasal sekarang memang COVID, itu hari COVID kena 3 bulan. Memang down lah, banyaknya kelang yang sudah tutup. Tapi bagi ini konsep, memang boleh bagi dia maju, akan lagi nak maju dengan lagi cekat bagi rakyat-rakyat kita dengan penduduk-penduduk. Semua boleh ada kerja, cepat lagi ekonomi, lagi bagus, lagi sesuai. Lagi cepat lagi nak naik. Banjir di Muar Johor semakin pulih.